Hai semua, apa khabar? Lama dah saya tak buat tutorial. Okay, hari ni saya nak ajar macam mana kita nak guna remove background. Okay, kita ambil blank presentation. Okay, kita buka dulu blank presentation. Okay, kita nak buat contohlah sekarang kita nak buat flashcard untuk anak. Okay, kita kena ubah dulu dia punya size. Kita ambil yang size A4 dan portrait yang menegak. Okey, untuk membuat flashcard, saya nak buat kotak dulu. Okey, buat kotak, 4 kotak lah. Kita bayangkan kita buat macam flashcard untuk anak. Okey, tema saya ambil tema dinosaur. Okey, kad tu kita buat warna kuning yang macam warna tak terang, tak gelap sangatlah warna dia, warna cair-cair sikit. Okey. Okey, kita copy buat dalam 4 kad lah macam tu . Okey, dah siap 4 kotak macam tu. Okey, lepas tu kita cari gambar. Saya ambil tema dinosaur lah. Okey, cari gambar dinosaur, copy image. Okey, kemudian kita paste dekat sini lah . Okey, sekarang ni kita nak buang background putih yang belakang tu, sebab bila kita letak kat kad yang berwarna macam tu, nampak macam tak cantik kan, tak kemas. Okey, macam mana kita nak buang background yang belakang warna putih tu? Okey, kita klik, double klik dekat gambar yang kita nak buang putih background tu. Okey, kemudian tekan remove background. Okey, lepas tu kita besarkan sikit dia punya gambar tu supaya sharp dengan gambar tu . Lepas tu tekan keep change. Okey, dah dapat gambar yang kita nak. Lepas tu kita kecilkan sikit gambar tu, kita tekan crop . Okey, kita adjust sikit. Okey, untuk tambah nama, kotak nama teks dekat bawah tu, kita tekan teks. Okey, saya pun tak ingat nama dinosaur tu. Ziad je ingat. Okey, copy paste je lah dekat dalam tu . Nama dinosaur tu. Okey, lepas tu kita highlight, kita besar ni lah, font tu bagi besar sikit lah. Tukar dia punya font, centerkan, kita kemas-kemaskan lah dia punya ni tulisan tu . Okey, lagi satu cara yang kita boleh buat adalah kita Google cari gambar dinosaur clip art PNG. Okey, nanti akan keluar gambar format PNG. Okey, gambar format PNG ni background belakang ni memang kosong. Yang tengok tu hitam kan? Tapi bila kita copy, kita paste dekat kita punya ni file ni, okey, nanti background dia memang tak ada background, kosong belakang dia. Okey, kita kecilkan sikit lah sebab besar pula gambar dinosaur ni. Kecilkan sikit. Okey, tengok dia punya belakang tu memang dah tak ada lah, so tak payahlah nak remove background pula. Okey, format PNG memang macam tu dia punya format.
Tapi kalau Jpeg, JPG memang ada putih belakang dia. Kalau PNG tak ada background, tak ada putih tu macam ni. Okey, macam ni .jpeg, JPG. Kalau macam ni, ni .png. Memang background dia kosong belakang So copy paste je lah kita. Okey, siap flashcard untuk anak. Okey, selamat mencuba.